Hello guys, nama aku Ken. Back again to the another video. Okay guys, hari ini aku punya cerita simple saja ya guys. Hari ini aku akan review UniFi 30 Mbps. Aku baru-baru ni aku ada apply internet 30 Mbps. Banyak tempat aku tengok untuk mau mengetahui adakah Wi-Fi 30 Mbps ni laju atau tidak. Tapi tidak ada satu pun yang dapat memberi aku jawapan yang tepat ya guys. So, aku sudah pakai internet ni dalam lebih kurang seminggu macam tu. Aku rasa aku patut buat review pasal Wi-Fi ni ya guys, sebab aku rasa benda ni penting dan aku rasa ramai orang di luar sana yang cuba pasang Wi-Fi tapi diorang tidak ada informasi tentang Wi-Fi ni, macam mana kecepatan speed dia dan macam mana untuk penggunaan di rumah. Okey, tanpa buang masa, let's go guys. Okey guys, seperti yang korang sedia maklum, hari ni aku akan buat review berkaitan dengan UniFi 30 Mbps. Okey, UniFi 30 Mbps ni guys merupakan package yang paling termurah ditawarkan oleh TM ya guys, iaitu berharga RM89 sebulan. Dan dia ada sedikit kos lah, iaitu SSD dalam plus minus macam tu dalam 90 lebih lah guys. Okey, dalam RM90 lebih. Okey, benda pertama yang kita akan bincangkan ialah dari segi pembayaran. Macam mana cara aku mau install? Dunia sekarang sudah maju guys, dunia sudah maju. Korang just apply saja melalui WhatsApp pun boleh. Dan kalau korang ni memang rajin lah, memang rajin korang ni tahap-tahap dewa, korang pergi saja cari dia orang punya booth. Korang cari dia orang punya booth, lepas tu korang pergi jumpa lah dengan dia. Tapi aku rekomen masa-masa PKP ni bagus korang just gunakan WhatsApp saja. Okey, pemasangan dia ni sebenarnya dia mengambil masa. Kalau time korang apply tu tidak ramai orang yang install UniFi itu. Mungkin korang akan dapat, contoh korang apply sekarang, besok pihak TM boleh sudah datang pergi rumah korang untuk buat pemasangan. Pemasangan dia pun tidaklah lama sangat, dalam 1 jam lah begitu. Sebab dalam kes aku hari tu 1 jam pun tidak sampai guys. Bila kalau korang purchase Wi-Fi yang 30 Mbps ni, korang akan dapat bulan pertama tu korang kena bayar deposit RM100 ya guys, bulan pertama. Time selepas sahaja korang install, pasang UniFi di rumah korang tu, korang akan disuruh bayar RM100 sebagai deposit. Okey, RM100 tu sebagai deposit ya guys. Okey, bulan pertama free, korang tidak perlu bayar apa-apa. Bulan kedua dia akan tolak daripada deposit yang RM100 tu ya guys. Okey, plus minus dalam 90 lebih lah begitu. Lepas tu bulan ketiga barulah korang start bayar. Okey, aku harap korang clear sudah bahagian pembayaran dan cara untuk mau apply ya guys. Okey, yang kedua pula ialah dari segi dia punya pemasangan tu, adakah hidden charge ataupun macam mana dengan pemasangan dia, apa yang kita akan dapat. Okey, bila time pemasangan tu korang akan dapat 2 box ya guys. Okey, yang macam dalam video ni korang akan dapat 2 box tu. Itu semua sekali dengan pemasangan lah tu guys. Lepas tu korang akan dikenakan charge ya guys. Dia charge dalam RM66 untuk pemasangan tu ya guys. Aku harap yang itu clear. Okey, yang seterusnya, macam mana dengan performance Wi-Fi 30 Mbps ni? Okey, sejujurnya guys, contohlah di rumah korang ni tinggal di dalam satu keluarga, di dalam satu rumah. Korang ni ada belas-belas orang yang tinggal di dalam rumah tu, ataupun korang ni ada dalam lebih 10 orang lah. Aku rasa Wi-Fi 30 Mbps ni tidak sesuai ya guys. Memang akan slow, sebab aku sudah try pakai 8 device, dia masih okey, tapi dia akan ada buffering sedikit lah. Bila kalau 8 device tu dia connect menggunakan Wi-Fi yang sama, lepas tu satu orang ni main game Dota, memang GG guys. Ping okey, tapi packet loss tu dia pandai spike guys. Okey, yang seterusnya pula, macam mana kelajuan dari segi download speed? Okey, ini korang tengok dalam video tu lah. Ini merupakan packet speed yang aku dapat ketika aku download. Korang akan dapat 2 connection ya guys. Satu 2.4 GHz dan satu lagi 5 GHz. Korang apply internet ni untuk Zoom meeting ataupun streamer. Okey, dari segi Zoom meeting pula, dia kadang-kadang dia ada buffering juga lah guys. Biarpun korang pakai 5 GHz. Okey, biarpun korang pakai 5 GB, dia ada buffering, tapi dia punya buffering ni tidak efek lah. Maksud dia bukan buffering guys, dia macam dia ada sedikit delay lah, tapi dia tidak mengganggu lah time korang tengah Zoom meeting dengan orang. Dia okey untuk Zoom meeting apa semua, cuma dia kadang-kadang lah, in some case lah, kadang-kadang, jarang berlaku, mungkin dalam sekali atau 2 kali lah. Sepanjang aku pakai ini dalam
satu minggu hanya satu kali saja berlaku. Dia macam ada delay sedikit. Tapi dia tetap oke. Lebih oke daripada korang hotspot menggunakan Digi, Celcom atau Maxis. Itu aku tidak pastilah. Itu depend on location lah ya guys. Kalau dari segi gaming pula, ini teruk. Serius guys, memang teruk. Aku kan kuat main game. Yalah, bila tem-tem bosan-bosan ni aku selalu main game. 2 game-game online aku main. PUBG Steam tu dan juga Dota. Dia punya ping begini guys, memang terbaik. 30 ping macam tu memang okey lah. Tapi package loss guys, teruk guys. Kadang-kadang dia pandai spike pergi 17%, 4% dia pandai spike dia punya package loss tu ya guys. Time kita in game tu, aku sudah try guys. Balik-balik dalam seminggu ni, boleh dikatakan dalam 7 hari ni juga aku direct main game. Bukan maksud aku berterusan lah guys. Dalam sehari tu mesti aku akan main game dalam 2 atau 3 jam. Kalau Dota pula, time war tu dia okey. Tapi kadang-kadang time kita farming tu kan guys, package dia pandai spike. Depend guys. Kalau kita main game ni kan dia bergantung, depend. Tapi dari segi game dia itu sajalah yang aku kurang sedikit. Dia punya package loss ni pandai spike guys. Itu aku tidak pasti lagi. Mungkin aku akan try dulu pakai kabel data LAN. Kita try di sini sama ada dia oke ataupun masalah tu sudah selesai. Sebab kalau menurut pendapat aku lah, benar pendapat aku yang tidak berapa profesional ni, aku rasa itu disebabkan aku punya connection USB ni, dia hanya dapat connect ataupun bila kalau kita turn on Wi-Fi signal ni, dia hanya dapat detect 2.4 GHz ya guys, bukan 5 GHz. So aku rasa mungkin oleh kerana aku connect 2.4 GHz, itulah mungkin dia ada spike. Nanti aku akan update lah macam mana seterusnya. Tapi buat masa sekarang ni aku hanya try pakai 2.4 GHz punya connection. Dia memang akan ada spike lah. Tidak selalu lah guys. Maksud dalam game tu dia mesti ada. Tapi dia bukan baru start game terus spike, lepas tu jalan sikit spike. Tidak. Dia ada masa-masa yang tertentu. Mungkin dalam satu game korang main Dota, mungkin ada dalam 2-3 kali. Kalau korang main game PUBG, dalam satu match macam tu mungkin dia akan berlaku 2-3 kali. Tapi kalau dia berlaku time korang looting, okay, no problem. Kalau time war dia berlaku macam tu, bye bye. Seterusnya yang terakhir, yaitu kesimpulan. Dan macam mana dengan dari segi performance, dan adakah berbaloi kalau korang plan untuk membuat sebagai gaming, sebagai Zoom meeting. Kebanyakan orang dia bekerja di rumah ya guys, work from home. So bagi pendapat aku, bila kalau korang mau plan untuk pakai ini, aku rasa berbaloi guys. 30 Mbps aku boleh katakan cukup oke lah. Memang cukup oke. Tapi jangan di rumah tuh terlalu banyak device ya guys. Mungkin aku boleh cakap maksimum untuk device yang korang boleh connect, bila kalau korang pakai internet 80 Mbps ni, sweet spot tuh 5 lah guys, sweet spot. Tapi middle spot mungkin yang average lah begitu, mungkin 8 device lah maksimum. Lebih dari itu aku boleh cakap memang slow korang punya LAN. Lebih-lebih lagi kalau ada kawan korang tuh dia pakai IDM, pakai torrent, memang meninggal guys. Dalam satu rumah tu memang terus slow guys. Kesimpulannya, patutkah korang purchase Wi-Fi 30 Mbps ni? Pada pendapat aku, purchase saja guys. Korang apply saja. Sebab 30 Mbps ni dia kira antara yang termurah. Dan yang kedua pula, sepanjang aku pakai, aku berpuas hati. Masalah yang aku alami dekat sini ni mungkin disebabkan kawasan aku tidak terlalu meluas dia punya coverage. So mungkin aku akan mengalami begitulah. Tapi mungkin kalau di tempat korang nih, kawasan-kawasan bandar atau betul-betul di tengah-tengah pusat bandar nih, aku rasa mungkin Wi-Fi lebih lagi oke lah 30 Mbps tuh. So kalau korang mau apply 30 Mbps nih, pergi saja guys. Tiada masalah, no issue. Confirm korang akan puas hati. Tapi bila korang nih pakai untuk ramai device, itu aku tidak galakannya guys. Memang korang apalah ni, apalah menipu dalam review apa semua. Itu aku tidak boleh pastikan ya guys. Sebab aku sudah cakap macam tadi, sweet spot 5 device lah. Oke lah guys, setakat ini sajalah video kita pada hari ini. Kalau korang rasa video ini best, menarik, dan serba sedikit dapat membantu korang, please subscribe dan hit bell notification di bawah ya guys, supaya anda tidak terlepas daripada video seterusnya. Thanks for watching. See you in the next video.